Hai, Assalamualaikum semua. Sekarang kita dah on the way dah nak pergi rumah IG Homers yang hari ni kita nak terjah, iaitu kita nak try call rumah cendana. Dia ada tak hari ni? Kita nak terjah dia hari ni. Kita call lah. Hai, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ni, Siapa ni? ni rumah cendana ke? Ah, betul. Oh, kami dari Asset Bloom. Oh, Asset Bloom. Kenapa kat situ? Tahu tak Asset Bloom terjah ada berani? Ah, tahu. Hari ni kita nak terjah rumah cendana, boleh? Alamak, kita kena shoot content lah. boleh lah tu, alang-alang. Dah on the way ni. On the way. Agak-agak berapa lama lagi nak Kita sampai? bagi setengah jam lah. Setengah jam boleh kot. Boleh eh? Cuma sikit. Okay, boleh eh? Get ready tau? Boleh. Okay. Alright, thank you. Okay, kita punya ni muatan berat ya. Slow macam dia. Kura-kura. Kita dah sampai. Kak Baiti. Kau salam. Tu dia. Dia dah sampai. Cepatnya. Ada. Kata sempat jam. Sempat get ready tak? Sempat. Banyak ni. Banyaknya barang. Cepat masuk. Okay. Asset Bloom, it's done. Wah, cantiknya. Thank you.